Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Mantab Boss. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وبيدي الوصيلة إليك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, bersama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengizinkan kita untuk bersama lagi pada pagi ini dalam kuliah akhir saya di mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memudahkan kita untuk melakukan taat dan diberikan kita taufik dan hidayah sampai ke akhir hayat. Pada pagi ini Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tajuk yang diterangkan kepada kita ialah kelebihan makhluk yang dipelajari oleh Guru Fiqh Pasal 18 dan Fiqh. Doakan insyaAllah ajar kita Allah izinkan kita untuk datang seperti izin dan di sini insyaAllah memudahkan urusan mereka, dimakbulkan semua doa. Semua penyakit Allah Subhanahu wa Ta'ala dijauhkan kepada balak dan keadaannya. Jadikan kepada mereka dan kepada kita semua kepada yang bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi apa itu ma'thurat? Ma'thurat ni ialah himpunan zikir dan juga wirid yang diambil daripada Rasulullah SAW yang disusun oleh Imam Asy-Syaikh Hasan Al-Banna. Satu risalah kecil yang dalamnya terhimpun zikir dan wirid yang diamalkan oleh Rasulullah SAW dan menyusunnya adalah Imam Asy-Syaikh Hasan Al-Banna rahimahullah ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi zikir-zikir yang terkandung dalam risalah kecil Ma'thurat itu dalam zikir-zikir dan wirid yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat Nabi, kemudian diturunkan kepada golongan tabi'in, terusnya kepada golongan tabi'in, terusnya kepada golongan salafus salih. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan ma'thurat. Untuk menjadi amalan, Allahumma salli ala sayyidina, diamalkan pada waktu pagi selepas subuh, yang diamalkan pada waktu petang selepas asar. Dia ada dua versi. Yang pertama ma'thurat kubra, yang kedua ma'thurat sughra. Jadi kalau ma'thurat kubra dibaca
Ada Sayyidina Muhammad 3 kali. Kalau surah dibaca setiap diri itu sekali-sekali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi apa kelebihan yang ada dalam surah? Cara ringkasnya, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, orang yang membaca doa-doa dan juga diri-diri itu mereka tidak dihampiri oleh syaitan. Demikianlah juga diri-diri yang lain pun. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sebab itu para ulama sangat menjaga terhadap amalan yang namanya aurat ataupun amalan yang namanya wirid. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Janji kita buat saudara istiqomah. Maknanya kita tak tinggal. Kalau kita tinggal kita qada. Itu maknanya istiqomah. Di mana-mana orang membaca maksurat, dia tak akan dihampiri oleh syaitan. Syaitan ni kita tahu lah, dia akan menggoda kita melakukan kejahatan dan maksiat. Maka maksurat itu dia seumpama seperti kubur, ditembus oleh syaitan dan juga iblis yang siang malam pagi petang nak menggoda dan juga menjatuhkan manusia kepada maksiat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Iblis dan syaitan kerjanya ialah nak membawa manusia kepada kesesatan. Orang yang mengamalkan maksurat, insya-Allah Allah selamatkan dia daripada hancur kemaksiatan. Syaitan dia duduk dalam diri kita, masuk melalui lubang-lubang yang ada rongga, hidung, mulut. Bila dia masuk melalui itu, maka Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dia masuk, dia akan bertempat di mana darah kita masuk. Tempat duduknya ialah di belakang jantung kita. Jadi bila mana dia masuk, saya pada duduk di sini. Sebab di sini tempat darah. Bila darah kamus ala Sayyidina Muhammad, jadi dia pun pi di mana darah kita sampai. Di antara Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, di antara yang di penyakit manusia pada hari ini adalah kanser. Kanser ni bila mana dia tahan darah di dalam darah, timbullah penyakit-penyakit pada manusia. Bila timbul penyakit ala Sayyidina Muhammad, apa kesan daripada penyakit-penyakit itu? Kesan daripada penyakit malas daripada darah. Kesan daripada penyakit. Jadi dia jaya menghalang manusia daripada buat ibadah. Yang kedua, menimbulkan kekecewaan dalam jiwa manusia. Semangat kita tak kuat. Kita dah disebabkan dengan dunia. Bila Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, dia tiup, dia bisikkan dalam jiwa kita kecewa. Contohnya orang yang ialah pun disebut oleh doktor akan mati 3 bulan lagi. Jadi kalau dia tidak kuat akidahnya, dia akan kecewa. Dan dia protes pada takdir. Jadi berjayalah syaitan menyesatkan manusia. Jadi sebab itu wirid sangat penting. Mesti kita kena ada wirid. Siapa-siapa tak ada wirid, kata ulama dia macam kemak. Ada benar ulama itu. Ada kan? Sebab itu kata ulama, man laisa lahu wiridun fa huwa tulbun. Siapa tak ada wirid? Maksudnya kalau kita ni tak mau jadi macam tu, mesti kita kena ada. Jadi Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kita orang Melayu, kita biasa dengan wirid lepas mana? Satu pun dah cukup. Lebih-lebih lagi wirid penuh selepas subuh dan selepas maghrib, dan ditambah dengan selepas asar. Tapi kalau tak boleh buat ketiga-tiga waktu, itu dengan tinggal wirid selepas maghrib dan selepas asar. Asar lepas maghrib dan selepas subuh. Itu kena wajib ada.
Jadi kalau kita nak kalawi pas mayang kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Itu sampai kita kata astaghfirullahaladzim kita tu. Selagi mana tak habis 10 kali kata la ilaha illallah, tak habis lagi kita kata la ilaha illallah. Syarikalah tu kaki yang orang kaki. Berusaha ala sinamah dengan orang kaki. Lepas daripada dah habis 10 kali, awal kita boleh rongkai dan boleh kita bangkit berjalan. Baca sambil berjalan. Kita ada kerja kan, tapi kerja boleh kita sambil berjalan, kita baca. Tapi kena bagi lengkap. Hari ini kita bangkit sebagai ayat kursi. Dia kena sama amanah Rasul. Belum malaikat mengikuti kaman tasya. Syahidallah. Apa semua sampailah. Subhanallah 33 kali, 33 kali, Allah Akbar 33 kali. Nah, ini mana wirid itu penting. Sebab itu ada satu orang ulama di Mesir. Dia mengkaji pasal apa wilayah Nusantara wilayah yang paling aman. Tempat mereka ni tapi di Nusantara aman. Dia pergi sampai ke Tanah Jawa, ke Aceh, sampai ke Kalimantan, Sumatera, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, naik sampai ke Tani, Yala, Naratiwat, turun main ke Malaysia, ala sayyidina Muhammad, pergi Brunei, lepas tu pergi sampai ke Sabah, Sarawak, Sulu, apa semua. Kesimpulannya, ini wilayah yang mengamalkan wirid selepas main. Ada satu hebatnya. Kesimpulannya semua wilayah Nusantara ni mengamalkan wirid yang dibuat secara jamaah. Sebab itu sebenarnya wirid ini semua daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cumanya dibuat secara berjamaah. Bid'ahnya tak berjamaah tu, tapi bid'ahnya bid'ah hasanah. Sebab Imam Syafi'i membagikan bid'ah ada dua, bid'ah hasanah dan bid'ah sayyi'ah. Jadi bid'ah hasanah teknikal. Benar tu ada. Nabi kita buat, tapi kita buat secara berjamaah. Pasal apa? Siapa yang letakkan tu? Yang letakkan tu para ahli. Sebab ulama tahu kalau kita tak buat secara jamaah, ingat tak buat. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu pula buat secara jamaah itu bentuk talaqi. Kita mengajar orang baca. Imam baca, orang yang makan ikut, jadi mengajar orang baca, dia panggil talaqi. Jadi bila mana mengajar, akhirnya generasi mereka boleh ingat dan amal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi kalau kita nak amalkan maksurah, jadi dia kelebihannya seperti mana mengamalkan diri malam juga salah sayyidina Muhammad, dia menjadi kota dan kubur daripada ditembus oleh syaitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu kelebihan membaca wirid lepas mayang dan juga membaca ma'aturah. Lepas tu kita last kali, kalau kita tak ada kerja apa, dalam masjid kita katakan kita mengaminkan doa imam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila imam baca doa, kita mengaminkan. Kalau himpunan kita itu ada 40 orang, maka wajib doa itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dalam himpunan 40 orang mesti ada seorang wali. Dengan sebab dia mengaminkan ataupun dia mendoakan, makbul sebagai Allah. Macamlah kita mayang jemaah. Kalau kita mayang seorang, belum tentu diterima. Sebab supaya kita penuh dengan kekurangan, lupa tani masalah sebenarnya. Tapi dalam mayang jemaah pasti tak lupa fikir. Dalam mayang seorang-seorang 3 sudah. Tapi kalau mayang berjemaah pasti dah confirm betul. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah kelebihan berjemaah. Maka seperti Nabi sebut, al-mu'min qawiyyun bi akhihi. Seseorang yang beriman itu kuat dengan saudaranya. Jadi subhanallah, maka maksurah diamalkan dalam mengelak dan menyajikan
kita berkubu daripada ditembus oleh godaan syaitan. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina. Maka Allah bagi keselamatan. Keselamatan apa? Rumah. Jadi rumah ni, Allahumma salli ala sayyidina, sama rumah ni kalau kita tidak perhatikan elok-elok, rumah kita akan dihuni oleh iblis dan syaitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila rumah dihuni oleh iblis dan syaitan, maka rumah tu akan hilang ketunya. Sebab itu orang hari ni kat zaman ni tak suka ada rumah. Anak-anak suka ada rumah. Lepak sana, lepak sini. Dan rumah tak sana. Jadi bila mana kita mengamalkan maksurat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia menimbulkan ketenangan, keharmonian dalam rumah tangga. Maksudnya masalah sayyidina Muhammad, dalam rumah ni, kalau dalam rumah macam tak mau pergi mana, rehat. Dan ada kalau kita tengok rumah para ahli ulama, rumah tutup buku, Allah SWT. Kalau kita sampai di rumah mereka, bukan masuk lagi pun di ruang halaman rumah kita ada rasa Allah SWT. Kita kena kira pergi dulu di masalah Sayyidina Muhammad, di ruang halaman rumah pun dah rasa aura dia. Sebab apa? Sebab rumah yang dibacakan maksurat di dalamnya, bahkan diamalkan oleh penghuninya masalah Sayyidina Muhammad, rumah itu dijauhi daripada syaitan, bahkan ada aura kemalaikat. Aura malaikat itu menang. Jadi rumah yang bila mana dihuni oleh para malaikat ataupun dimasuki oleh para malaikat, maka rumah itu akan didoakan dengan keselamatan. Sebab malaikat ni, dia bila mana kita buat baik, maka malaikat rahmat akan berkunjung dan akan masuk rumah kita. Jadi itulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang menyelamatkan rumah kita daripada gangguan iblis dan juga syaitan, dan menjadikan rumah kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad selamat daripada segala bala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terusnya Allah Subhanahu wa taala mempercukupkan yang kita perlu dalam rumah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini kelebihan Allah. Kadang-kadang hari ini keperluan kita tak mencukupi. Bila mana kita mengamalkan surah Istiqamah maksurat ini, dia akan memberi pada kita masalah kecukupan dalam rumah. Dan kecukupan ahli rumah. Kadang-kadang anak kita mengaji, kadang-kadang mengaji bukan dalam negeri, luar negeri, masalah dan sebagainya. Tamat-tamat pada hari kita duduk ni, pada saat ekonomi kita sangat, jadi istiqamahlah membaca diri lepas bayar ataupun membaca mahfuz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka Allah akan memberi kecukupan dalam rumah kita insya-Allah. Bahkan Allah Taala bagi kecukupan di akhirat esok. Itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kadang-kadang kita beramal tak cukup. Ataupun dalam bahasa lain, dos yang diberi tidak cukup. Jadi kadang-kadang perkara akhirat tak cukup. Kadang-kadang kita buat memang duha, kadang-kadang duha tak buat tak cukup. Kadang-kadang bagi tahajud, kadang-kadang baca Al-Quran, kadang-kadang baca Quran, sudah kita tak cukup. Tapi dengan kita mengamalkan maksurat, Allah beri kekuatan untuk mengamalkan perkara-perkara ketaatan dan perkara-perkara keakhiratan. Sepertinya yang dikatakan awal. Allah SWT Muhammad. Seterusnya, kalau kita mati pada hari itu, kalau kita baca pagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun kita mati malam sampai kita baca petang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, doa yang
dalam surat tu di antaranya raditu billahi rabba wa bil islami dinan bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Bila mana kita redha Allah sebagai Tuhan, Nabi sebagai Rasul, Islam sebagai agama kita, berarti kita dah buat perjanjian. Kita dah buat perjanjian dengan Tuhan. Akhirnya mendorong kita untuk meredai semua takdir-takdir Tuhan dan sebagainya. Jadi orang yang baca pagi dan petang al-surah insyaAllah malam atau mati siang, insyaAllah Sayyidina Muhammad dia akan masuk surga. Jadi Nabi kita SAW meninggalkan al-surah untuk kita amal ni untuk kebahagiaan kita di dunia dan juga kebahagiaan kita di hari esok juga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu Nabi itu doa mukul ibadah. Doa itu otak ibadah. Jadi bab surah ni dia kandungan doa, dia kandungan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kandungan wirid-wirid. Bila mana kita faham kata doa itu adalah otak ibadat, maknanya ibadat berjalan dengan sebab doa. Kalau kita tak doa, ibadah tak jalan. Ataupun orang yang buat ibadat tapi tak berdoa, dia macam seorang yang tidak berbuat ibadat. Sebab ibadat ni maknanya kita menunjukkan kehambaan diri kepada Allah. Beribadat tapi doa tak. Jadi doa tu ialah untuk menunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa kita ialah hamba. Kita hamba. Jadi Allah SWT Muhammad dia suka macam ni komputer. Komputer ni kalau tak ada mazhab, tak ada komputer. Diinjin. Diinjin kepada komputer. Jadi bila mana kita mengamalkan maksurat, berarti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita telah mengamalkan sesuatu yang akan mengukuhkan amalan-amalan kita ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Khususnya bagi orang yang mengamalkan surah ini, Allah sempurnakan nikmat. Kita ni kadang-kadang bukan tuan tak bagi nikmat, tapi tak sempurna, tak cukup. Jadi bagaimana bagi orang yang mengamalkan maksurat, Allah sempurnakan nikmat dia. Nikmatnya sempurna. Nikmat sempurna kalau berlaku pertambah. Nikmat tak sempurna kalau tak tambah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau dapat duit tu tambah tu, bahkan dia dapat gaji teruk pula, dia buat bendang sallallahu alaihi wasallam tak jadi pula. Berarti apa? Nikmat tidak sempurna. Jadi nikmat ni dia sempurna dengan pertambah. Jadi kalau kita nak kita bertambah, amalkan maksud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan orang yang amal maksurat, kelebihan yang lain ialah dia akan diredai. Itu paling penting sekali. Macam mana tak diredai oleh Allah? Sebab kita mengamalkan sunnah Rasulullah di sudut bacaan dan doa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila Allah redha dia, kata guru saya, kalau Allah redha pada kita, kita hidup pun tak apa, kita mati pun tak apa. Kalau Allah redha pada kita, hidup pun tak apa, mati pun tak apa. Jadi orang yang Allah redha ni, tahu macam mana? Nah, tenang jiwa. Orang yang Allah tak redha ni, sabuk, berkecamuk dalam jiwa. Tenang ni, dia boleh tengok pada muka. Masalah pun dia tengok pada muka dia. Dia boleh buat sorok salah. Muka bukan itu. Orang tanya, masalah apa? Kita boleh masalah apa? Nak buat sorok lah tu. Tapi tetap nampak di muka kita masalah. Orang tenang pun sama dia. Amboi, tenang semua. Ini rasa-rasa. Tak masalah depan ni. Mana ada orang tak ada masalah? Orang tak ada masalah adalah orang yang baik, adalah orang yang bermasalah. Penantang dia, penantang kita jematan. Anda tak ada masalah.
Betul lah. Betul. Sikit lah. Dia makan. Orang gila tu. Kalau orang betul, mesti dia ada masalah. Tapi masalah settle dengan sebab ketenangan. Jadi Allah bagi, Allah campak ketenangan dan penyelesaian bagi orang yang Allah redha. Jadi kalau Allah redha ni jenuh, jenuh lawan, kita takkan kalah. Kita takkan menang dengan orang yang Allah redha. Walaupun susah nampak kehidupan ni, tapi kita adalah jiwanya pergi. Orang yang Tuhan tak redha, rumah besar, kereta besar, duit banyak pun tenang, takut ada senang. Itu yang di rumah ada pagar elektrik, lapis-lapis, ada gad, ada senang. Bila rumah takut sebab tak ada. Jadi subhanallah, Allah Ta'ala Sayyidina Muhammad. Jadi mana-mana orang yang mengamalkan maksurat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia pasti akan mendapat Allah. Tapi satu ya, istiqamah tu yang payah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seterusnya bagi orang yang mengamalkan maksurat, tidak ada suatu pun mudarat yang akan menimpa. Sekalipun masalah, sekalipun ujian. Ujian itu akan berlaku, tapi tidak mudarat. Itu penting yang katakan amalan yang dibuat secara istiqamah. Contoh, hari kita di Malaysia, Indonesia, Nusantara ni, tempat yang Muhammad Sayyidina Muhammad yang sungguh amalan sihir. Allah SWT. Sihir ni dia kuat, belah kita. Sebab itu belah kita ni ada macam-macam jenis hantu. Hantu ayam, tersit, bocong, macam-macam jenis. Kalau orang putih tu keluar kot. Jadi macam-macam jenis hantu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan orang kita pula tak boleh kalau orang maju je kalau dia nak mula nak buat berbeza. Kita nak harap ni. Mari saya tiba di satu tempat sini, dia rejek tu dia pakai baju ya. Dia tak keli pun. Dia tu buat ada kawan belah. Belah kita ni bertempat belah kita belah Rostam. Abang dengan adik, abang kau dia makan, adik pun kau dia makan. Patut pakai. Tapi adik tak ada orang. Abang orang timpah. Adik tu redha dah, dia orang tak masuk. Satu orang tu dia reti sikit abang. Dia kata tu dia abang dia hantar kat adik dia. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhirnya adik orang tak boleh, adik orang tak masuk. Kita kadang-kadang bahaya juga tapi kedai-kedai yang kedai pelari ni, bila dia buat macam tu dia mengamalkan sihir, kita makan orang. Kalau Allah nak selamatkan kita, Allah bagi ketidakcenderungan hati kita berdaya. Kalau kita gunakan lama kita pun kena. Kalau Tuhan nak tunjuk dalam macam-macam ulah apa ni lalat. Jadi itu yang dikatakan kesan daripada iblis dan syaitan, jin yang duduk dalam amalan manusia. Jadi dengan mengamalkan maksurat Muhammad Sayyidina Muhammad, Allah akan selamatkan daripada mudarat perbuatan Muhammad. Lepas kita ni kena ada kubu, kena. Kalau kita tak ada kubu, kena. Kadang-kadang orang tembak, daripada jauh balik tumak ada Sayyidina Muhammad. Jadi contoh, orang boleh buat melalui handset, melalui live tu kita boleh buat. Jadi semua itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adalah satu yang sangat berbahaya dan memberi mudarat pada kita. Dan ramai dah pun orang mati dengan sihir. Jadi amalkan maksurat untuk selamat daripada sihir-sihir. InsyaAllah.
Kalau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau kena, jadi dia akan sikit demi sikit sihir itu ataupun cantau tu dia akan lekang daripada kita sikit, insya-Allah. Jadi ini kelebihan mengamalkan maghfirah. Begitu juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad terhina daripada syirik. Syirik ni gitu. Kita menduakan Tuhan. Kita percaya bahwasanya yang turut beri rezeki adalah kerajaan. Kerajaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerajaan yang jamin rezeki kita, majikan yang jamin rezeki kita, semua itu syirik apa? Tak ada, semua rezeki hanya Allah. Tuhan Razak, Allah lah yang maha pemberi rezeki. Quwwatil matin. Jadi bila kita amal surah, akidah kita kuat Sayyidina Muhammad, dan kita tak mudah terjebak dalam lembah kesyirikan. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Demikian juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selamat daripada bisa dan racun yang berkaitan dengan makhluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ada contoh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni masalah sungai-sungai sana, sungai-sungai sini kan, itu bisa orang kan. Kalau kita timbang jenuh jadi buang bisa ni memang macam-macam. Antaranya masalah Sayyidina Muhammad, pandangan orang dia panggil pandangan air. Orang tengok rumah kita besar, dia ni besar sangat rumah ni besar. Itu dia panggil hasad. Bukan ada apa-apa, dia hasad. Dengan sebab dia tengok nikmat yang kita perolehi tu, dia hasad. Kita pun kena. Lepas tu bila kita kena ain masalah Sayyidina Muhammad, kita pun rasa kasihan, rasa tak nak bandar. Sebab itu anak-anak orang kata kan, jangan lu puji, comel lah anak dia. Orang tu baik nak pujuk lah anak hang. Ya, Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni tak salah. Maknanya ini itu dia panggil secara tak langsung. Kalau nak kenal macam mana kenal Sahabat Sayyidina Muhammad, kita dengar tentang berkisah dan sebagainya. Jadi dengan mengamalkan maksurat ni, selamat daripada bisa-bisa binatang. Contoh, kadang-kadang masuk rumah kita ni binatang-binatang, ulang, kalajengking, binatang-binatang berbahaya, masalah Sayyidina Muhammad. Dengan kita mengamalkan maksurat, kita selamat. Contoh, rumah saya pernah kali masuk ulang. Balik-balik daripada sekolah, ada anak-anak pelajar perempuan ni minta khidmat. Anak-anak kami tu waktu duduk di nursery, sahabat Sayyidina. Jadi sebelum kami sampai rumah, anak-anak perempuan yang khidmat, yang ambil anak-anak dia di nursery, balik rumah. Sampai di rumah, kita tengok seekor ular masuk. Jadi kita punya mungkin pintu tak rapat, dia masuk. So kita ustaz pulang masuk dalam rumah. Bila masuk ular rumah, ada senang. Jadi agak-agak boleh tidur. Punggak kain baju, tukang mana ni? Masalah yang paling kitab. Rumah saya tu kitab. Orang yang ngaji ni tak banyak. Saya dulu betul saya ngaji. Ada Sayyidina Muhammad. Ayah hantar duit, saya bagi 3. 1/3 ngaji. Abang
Ngaji, atau ketiga beli kitab, atau ketiga lagi jalan. Jalan dah. Duduk masjid, negara, sejarah banyak. Lepas periksa, jalan. Lepas periksa, jalan. Kena jalan juga. Tengok pesan Nabi Allah Musa, pesan Nabi Allah Isa, Sa'adah Sinar Muhammad. Tapi tak habis tu. Saya duduk bersih dekat 7 tahun, tak habis jalan. Pasal apa? Sebabnya, tak ada habis jalan, pengajar bermula. Ngaji. Jadi, yang mau balik kepada Mesir tu, kalau buat ilmu tak balik banyak, tapi buat kitab, balik kitab ni. So, saya pesan kat depan, anak-anak saya, apa kita jangan beli kitab, tak balik banyak lah. Cukup lah. Tak ada, tak baca pun. Tak ada semua. Jadi, nak munggah kitab tu pun. Allah dah. Akhirnya, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Saya pun ada kuliah. Tak ada nak beli lah. Nak pergi kuliah dulu, balik-balik main. Cari anak boleh kuat sikit, badan-badan sadu. Apa punggah kita. Cari tak mana duduk pulak ni, ada senang. Jadi rupa-rupanya dia duduk di bawah roh kita. Dengan berkat kita mengamalkan maksurat, Allah jaga daripada bahaya binatang berbisa. Sekali itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kain nunggu nak basuh kain. Angkat dia sama. Kita katakan Allah selamat daripada binatang berbisa dengan amalan. Ini namanya awal. Orang saya kadang-kadang masuk binatang macam binatang rezeki Scorpion ni masalah Sayyidina Muhammad. Besar-besar masuk ke mana? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau segi nak masuk bawah pintu, tak segi masuk ke? Ada masuk. Jadi selalu Allah pelihara dan selamat. No? Bintah depan kita. Kira masuk dalam kampung kita je. Allah selamatkan dengan sebab aurat, dengan tinggi aurat. Amat. InsyaAllah sahabat Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, maka itulah yang dikatakan kelebihan mengamalkan diri-diri dan termasuk mengamalkan diri atas dan termasuk mengamalkan ma'afudah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Yang seterusnya masalah berkaitan hutang. Hutang ada hutang. Jadi kalau makna maksurat 40 hari turut istiqamah, Allah mudahkan untuk membayar hutang. Saya hutang 16 tahun, punya lama, tak ada semua. Balik-balik Mesir, soalan saya nama Muhammad, balik-balik Mesir, saya kata tahu kenderaan pertama naik punya KAK. Sana sini, betul-betul lah. Pergi kuliah sana, pergi kuliah sini. Duduk buka semua, kuliah di kedai mereka, naik motor. Terbaik dah jumpa-jumpa. Dia nak diri. Sampai tu. Wassalamualaikum Sayyidina Muhammad. Jadi waktu tu, tak ada kereta, motor. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, gaji 500 yang bulan. Kawan-kawan yang kerja kerajaan balik Mesir, dia pun 4,000. Saya 500. Pokok. Jadi tak cukup lah. Masalah Sayyidina Muhammad. Hutang. Esok dapat gaji, bayar hutang. Lepas tu, masalah Sayyidina Muhammad, hutang pula. Tak habis, 600. Tapi Tuhan tu menghargai bila mana kita jaga diri, dia bagi juga kelepasan. Bila hari saya boleh bayar semua hutang tu, macam mana? 24 tu, alhamdulillah. Tuhan bagi selesai hutang, alhamdulillah. Jadi jaga milik tanah yang tu dan amalkan maksurat ni, Allah langsaikan daripada hutang. InsyaAllah. Sumber remah yang kita tak jangka, yang kita tak sangka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang seterusnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berhak untuk mendapat syafaat Nabi. InsyaAllah. Itu besar. Sebab kita mengamalkan tinggalan Rasulullah kepada kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bila mana Allah nak bagi kita dapat syafaat Nabi, Allah bagi pertama sekali kita dapat
rasa cinta kepada Rasulullah. Bila Allah bagi rasa kasih dan cinta kepada Rasulullah, itu ialah satu busra muqaddimah kepada kebahagiaan yang kita akan peroleh di akhirat esok, itu mendapat syafaat lebih dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya ingat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, cukup sampai itu untuk beberapa kelebihan maksurat, dan saya mengijazahkan kerana amal lah. Saya ijazahkan amalan itu untuk tuan-tuan amalkan. InsyaAllah dalam maksurat tu dia sebutkan, kita tengok kamera tu bila amal lah. Jadi sebenarnya nak cari orang yang menjazah maksurat tu susah jumpa. Nanti mana orang yang jazah maksurat? Susah jumpa. Tapi habuan kami alhamdulillah, jadi mendapat ijazah malam maksurat itu. Jadi saya amal, jadi saya menjazahkan amalan itu. Amalan itu. Jadi kami terima ijazah. Dalam guide ni kalau itu insyaAllah jadi boleh amalkan. Sebab kalau terima ijazah ni dia pada dia sambung guru sampai kepada Al-Imam Syekh Hasan Banna rahimahullah ta'ala dan sampai kepada Rasulullah SAW. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Terima kasih kepada pengajar kita, iaitu Guru Infak Dasar 16 dan 21. Dan terima kasih kepada Puan Azmira, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan Guru Infak Dasar 23. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang telah belajar bilik kita dan juga bilik di Madinah. Semoga insyaAllah Allah mudahkan mereka untuk datang dan dikobarkan mereka semua yang terjadi itu. Sudah salah? Sudah. Berkenaan dengan umrah, kalau contoh kita buat umrah, mana yang lebih afdal untuk umrah sunat ataupun tawaf sunat? Mana lebih bagus untuk umrah? Sebenarnya di sana ada istilah ulama. Ada ulama yang mengatakan kita lebih afdal umrah, dan di sana ada ulama yang mengatakan memperbanyakkan tawaf sunat. Jadi cumanya Musa Sunnah Muhammad dalam situasi kita ni, misalnya ada Sunnah Muhammad. Jadi dalam situasi kita dulu ni pakai biasa balik tawaf. Tapi hari ini misalnya Sunnah Muhammad kita kena pakai ihram maupun kita bertawaf. Jadi bagi misalnya ada Sunnah Muhammad, orang yang kuat dia boleh buat umrah, bagi buat alam buat. Tapi bagi orang yang misalnya yang tahu kemampuan diri dia, diperbanyakkan tawaf sunat. Tawaf sunat buat 7 pusingan, maya sunat. Bagi kita buat sunat. Tawaf pula buat sunat. Soalan lain? Jadi saya Allah Sayyidina Muhammad memohon kemaafan seandainya tersalah bicara ataupun sepanjang segenai lupa ni Allah Sayyidina Muhammad, saya tutup ada yang tak elok di pandangan mereka, saya mohon maaf. Dan juga apa-apa kelemahan yang berkaitan dengan jemaah ni, saya mohon maaf insyaAllah. Moga-moga Allah Ta'ala bagi kita jumpa lagi. Jadi harap pada yang terkurang tu dimaafkan dan kita semua mendapat keredaan daripada insya. Jadi sepanjang sekadar ni, jadi saya amanah kepada Ustaz Midi dan juga Ustaz Fatih untuk jaga jemaah ni macam jaga anak ni. Semua manja-manja ni kan. Jadi alhamdulillah
Sebenarnya soal Sayyidina Muhammad memang Muhammad Rawi kena bagi perhatian pada jemaah seperti mana kita bagi perhatian pada anak-anak kita. Jadi soal Sayyidina Muhammad yang benar kita tak tahu. Mereka lebih tahu daripada kita soal Sayyidina Muhammad, dan mereka pula bila kita lantik Mutawi, jadi mereka pimpinan pada jemaah. Jadi sepatutnya bila mana ada pimpinan, jadi kita kena mematuhi arahan yang berkaitan, insyaAllah. Saya doakan insyaAllah kita semua kita selamat balik, insyaAllah. Allah mudahkan perjalanan juga dan selamat sampai di akhir. Amin. Lebih pada itu, jadi sebelum balik harapkan penerimaan. Di mana buat wadah tu, pergilah nitik yang mata. Jadi kalau nitik yang mata tu habis lah. Kalau kita tak nitik yang mata tak apa, kosong. Macam dengan hati kontak. Jadi bila mana kita boleh menangis, meninggalkan Baitullah. Jadi saya pernah tengok satu hubungan daripada orang Yukul lah. Jadi ramai betul-betul. Waktu dia nak balik tu, dah wadah tu, semua menangis. Kita pun tengok tekan hati juga. Jadi maknanya masalah Sayyidina Muhammad, bila balik kita boleh lepas macam tu. Jadi sambil tengok Abah, tengok selagi mana Kaabah duk nampak tu angkat tangan. Waktu balik tengok angkat tangan sampai habis daripada masa dia. Jadi insyaAllah kita ada peluang untuk masalah itu bersama dengan tanah haram ni, haram ni beberapa hari dari hari Sabtu. Jadi saudara Sayyidina Muhammad di Madinah sempat Jumaat, di Mekah sempat Jumaat. Ini luar biasa. Ini memang pilihan tu dua Jumaat datang. Jadi hari Jumaat ni pergi Masjid Wajib. Jadi sebab hari Jumaat kalau pilih lewat memang tak boleh masuk. Jadi ramai. Polis pula masalah Sayyidina Muhammad dia bukan mesti dalam tu penuh, dia tak boleh masuk. Kadang-kadang kosong, dia dapat arahan daripada jam ni boleh masuk. Kalau tak masuk tak ada. Tapi macam wajib dibaca inna a'tana al-kautsar 2 jam setengah. Kalau masuk ayam pukul 12, mana kena piawai 2 jam sebelum. Jadi insyaAllah Allah mudahkan kita untuk jadi hamba yang soleh insyaAllah. Dan bila kaya boleh menyanyi kan, nanti sesuatu dengan masuk kata. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, jadi kalau ada duit boleh main insyaAllah. Ada satu orang ada duit lah, jadi dia tu dia nak habis, dia nak main Jumaat, dia main. Besok main Jumaat, main Jumaat. Lepas tu Zirah Mahmud balik, pasal tu ada duit. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, jadi kita harap insyaAllah. Ada juga masa jumpa orang-orang usahawan muda, dia banyak ada sebulan lagi bini. Jadi ni kalau kita ada duit, masa kita boleh main, kita boleh bawa pula orang lain. InsyaAllah. Allahuakbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. اللهم نبي قلوبنا اللهم نبي قلوبنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Pada tuan-tuan muslimah yang lain, jadi saya buka buku ada yang nak mengajar bilik untuk bulan 12 kan. Jadi kalau harga bilik ni sebenarnya seperti mana harga bilik ni mahal, pahala dia besar semahal harga bilik.